kejadian semalam. Yang mana saya nak ceramah lah di tembok gas dan air dan juga ramai tangkap lah. Bismillahirrahmanirrahim. Saya menganggap itu satu tindakan yang sangat zalim. Bukan saja zalim, yang sangat zalim. So, salah dari segi agama yang berlaku dalam majlis dan tidak menyalahi prinsip demokrasi. Apa yang berlaku ialah kerana tidak tahan mendengar kritik daripada pihak PAS, kritik yang benar dan kerajaan yang salah. Dan kerajaan tak boleh nak membela diri di atas kesalahan meroboh masjid di Bujal dan bertindak terhadap rumah rakyat yang didirikan di atas tanah yang diberi kepada mereka. Bila mereka tak boleh membela diri lalu bertindak dengan sewenang-wenang, ini satu tindakan jahiliah. Memang sifat jahiliah zaman dulu, bila tak boleh berhujah, mereka bertindak dengan sewenang-wenang. Malangnya dalam masa yang sama ya, termasuk supaya rakyat mendapat udara demokrasi yang sebenar yang memberi kebaikan kepada mereka. Kita menyedari bahawa menutup kebebasan rakyat akan meledakkan perkara yang tidak baik. PAS tidak mahu bertempur dengan polis. Apa yang berlaku, polis telah disalahgunakan oleh pihak kerajaan supaya menjadi lawan kepada PAS. Oleh kerana itulah saya dipahamkan malam tadi bahawa mereka yang hadir dalam ceramah hanya sekadar mempertahankan diri. Kalau mereka mahu bertindak, dengan jumlah itu mereka boleh meranakkan polis. Tapi mereka berabar dan mereka tahan menghadapi ujian. InsyaAllah kita bersabar kerana polis bukan lawan kita. Kita tahu. Dan kita harap pihak polis juga menggunakan fikiran yang waras dalam mengendalikan urusan. Dan suka saya menegakkan bahawa kesabaran kita ada batas. Bila ada batas tu, kena fahamlah, bila habis batas dia, kita akan bertindak sebagaimana yang diajar oleh agama kita. Wallahu a'lam.